Assalamualaikum guys, bertemu lagi kita dalam channel Parabola. Okey, sekarang kita tengok sambungan daripada video tadi. Kita telah scan sebanyak 16 radio dan 156 channel TV berada di kedudukan Asiasat 9122i. Sekarang kalau sudah selesai, kita tekan okey. Okey, dan kita tengok macam mana. Okey, kita cari balik satellite KBS. KBS. Okey. Kalau dekat menggunakan decoder ini untuk TV Malaysia tidak dapat di display sebab channel Malaysia di satellite agak terkawal. Tetapi kalau channel Indonesia boleh kita live lah. Okey, kita tengok Space Tune, TV 1. Okey, Metro TV. Okey, Trans TV. Dan beberapa channel yang jarang kita tonton di Malaysia. Okey. Ini adalah antara free-free TV yang kita boleh gunakan di kawasan pendalaman Sarawak ataupun mana-mana yang tidak mencapai channel-channel TV rasmi memandangkan jarak kita dengan kawasan-kawasan bandar agak jauh. Jadi selamat mencuba kepada yang peminat-peminat Parabola. Sekian, terima kasih.